Ah, buat busuk-busuk. Buat busuk. Ayis. Ris. Eris. Buat busuk juga. Eris. Tengok tu. Budak ini, budak ini. Kita tengok dia punya kakak pula isap cucu. Ih, budak tak malu ni. Ya, ya. Ih, ya cucu. Kita tengoklah budak demar ni. Budak ni demar ni. Sialah budak ni. Handsome lah budak ni. Handsome sangatlah budak ni. Anak siapa ni handsome sangat ni? Anak siapa handsome sangat ni? Anak siapa handsome sangat ni? Oh, handsomenya dia. Buat apa tu Ayis? Ayis, buat apa tu? Ayis buat apa? Budak Ayis macam-macam. Buat buruk lagi. Buat buruk. Ayis, buat buruk lagi. Buat buruk. Ya, kakak dia buat susu lah untuk adik dia. Baguslah kakak dia ni. Tengok muka kakak dia. Ui, cantiknya kakak dia. Hey, yes. Hey, makan apa tu? Okey, kita relax dulu ya. Yeah. Bye.